Hello, Assalamualaikum. Berjumpa lagi setelah beberapa minit. Hello, Nora Zira. Hello, sakuromu.co.co. .co. Hey! Hey, Farhan! Macam mana lagu Farhan, ah? Sekejap. Aduh! Kemarin, na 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 na. Dan jawabnya diam saja kemarin. Ingat ni. Oh my god. I pun rindu kat you. Eh, baby dah besar ke Farhan? Eh, korang clear tak live kali ni? Sebab tadi tak clear. Kemarin ku tanya apakah salah. Dan jawabnya diam saja. Hai Snezi, tadi pergi mana? Tadi Saskia bertunang, saya jadi dulang girl. Lepas tu, lepas balik daripada Bangi tu, sebab dia buat kat Bangi Golf Resort. Lepas tu pergi Setia City Mall. Saja jalan-jalan, sebenarnya nak buat benda lain. Last kali terlupa buat benda tu. Buat terbuat benda lain. Puas mencari? Mencari kat mana? Sneezy. Akak dah private ke? Ya Allah, ya Tuhanku. A'udzubillahiminasyaitanirajim. Keluar kau. Lupa weh. Lupa nak private. Sekejap pergi masuklah tu. Gina, para-para, ende, para-para, waktu ini, para-para. Betul, 666. Eh, 666 tu apa? Tak faham lah. Oh, dah 10 bulan dah. Oh my god. Ih, comelnya. Cepatnya masa berlalu, ya Allah. Bila nak chill ni, insyaAllah. Bila-bila kita free je. Dalam seminggu tu tak adalah hari-hari kerja. Ada je hari yang free. Boleh je lepak. Nanti WhatsApp-WhatsApp eh. Sekejap tak clear, sekejap clear. Clear ke tak ni? Hi Eliana, you know Brazilian music? No, I don't know. I'm not familiar with Brazilian music. Hi Eliana, sedapnya suara. Menipu sedap suara. Nipu je, orang nyanyi biasa je. Ikram live. Biarlah dia live. Jadi dia happy. KL tak clear lah. Asyik tak clear. Saya daripada duduk dah baring tau. Cari lighting. Ingatkan pasal lighting tak clear. Okay, boleh. Alamak, anak aku dah nak titik. Gila lah dia ni. Pergilah bagi anak kau susu. Aku tak sanggup nak sebut perkataan T tu. Tak clear KL, kenapa ni? Oh my god, tak clear. Tak apalah kalau tak clear, I rasa kita patut menyudahinya dengan Al-Fatihah. Dengan doa sebelum tidur. Sebab apa? Sebab tak clear, no point saya nak buat live. Betul tak? Saya besok nak pergi call Unify nak tanya kenapa rumah saya punya internet tak clear. Tahu tak? Rasanya mungkin pasal wifi tak strong. Kenapa tak strong ah? Dia tak tahu ke saya yang duduk dalam rumah ni pun dah cukup strong dah. Takkan wifi yang secoet tu tak boleh nak strongkan diri dia? Oh my god. Tolong sebut nama saya. Hai Iskandot. Eh, Iskandot nama dia. Kemarin ku tanya apakah salahku. Dan jawabnya diam saja. Kemarin ku tanya nanana. Hang strong kah Sneezy? Eh Sneezy strong. Dia dapat dia punya bunjuk, dia cium terus strong. Macam tu. Lemah. Tahu tak Sneezy? Sneezy tu saya punya apa ni, admin dekat belah utara. So dia ada satu rahsia. Kalau korang tengok dia, dia jenis macam bersemangat sikit tau. So,
Korang tahu tak semangat dia tu datang daripada mana? Daripada bantal busuk dia. Korang tahu tak bantal busuk dia macam mana? Nak tahu bayarlah. Weh, bantal busuk dia teruk gila weh. Dah tak rupa bantal. Dah tak rupa busuk. Korang tahu tak rupa apa? Rupa sup bunjut yang korang masak tu. Macam tu lah rupa bantal dia. Aku tak tahu apa jenis manusia lah dia tu. Entahlah weh, nantaklah dunia ni macam-macam jenis perangai. Eh? Ada orang suka bantal besar, ada orang suka bantal kecil, ada orang suka bantal empuk, ada orang suka bantal keras, kan? Yang masalahnya si Snezi ni, aku tak tahulah dia suka bantal apa. Sebab bantal, dia tak rupa bantal. Faham tak? Kau faham? Tak faham tak apa. Seram weh tengok bantal dia, seram. Tak boleh tidur. Sebulan tak boleh tidur. So sekarang ni malam ni kita nak buat apa ni? Kita nyanyi-nyanyi nak? Sebab saya... Entahlah. Nak pergi karaoke pun tak ada mood. Nak menyanyi practice pun tak ada mood. Hidup saya macam sekarang ni tak ada mood lah. Korang tahu tak kenapa? Sebab... Sebab tak ada bibik. Susah weh, tak ada mik. Nak kerja susah, jana. Saya suka tapak kaki Sulaiman. Alamak, Ikram Dinsley dah masuk dalam live ni. Stres lah. Ikram, tadi nampak buat live. Kenapa tak teruskan live? Ayuh live pula dia ajak. Eh, tak payahlah live dalam ni. Ciki-ciki bum-bum. Cumi-cumi cium cikit. Mwah. Kita dah terror dah. Dah tak payah nak live dengan Ikram dah. Kita dah terror dah. Kita dah tahu dah Ikram buat macam mana. Ha. Lepas tu dia pasang lagu. Okay, kita menari. Cucunya aku suka. Masih pada dirinya. Pasti kau tak. Lepas tu dia hilang. Dia masuk belakang. Dia pakai pula tutu skirt dia. Ha, lepas tu dia buka pula lagu lain. Eh, lagu tutu skirt, lagu cumi-cumi tu. Lepas tu, lepas habis lagu cumi-cumi, dia hilang. Dia masuk balik ke belakang. Keluar pula dengan tongkat. Dengan tongkat. Tongkat eh? Ha, macam tongkat kayu tu lah. Keluar pula lagu Ramli Sarip. Aku dah hafal lah Ikram. Aduh, Ikram, Ikram. Ikram. Ikram Dinsley. Aduh, nak buat apa ni? Ikram menari. Kita menyanyilah. Menari tak reti saya. Saya nak kena masuk kelas dia. Kelas Ikram. Saya first kali lagu saya nak belajar lagu apa tau? Lagu Ramli Sarip tu. Yang last tu mesti dia menangis. Dia dah menari, dah menari. Last kali dia pergi depan kamera. Dia menangis. Oh. Tu part paling... Mamma Mia, marvelous. So nak request lagu Tapak Sulaiman. Tak boleh. Ikram suruh tukar. Dia kata lagu Tapak Kaki Sulaiman. Tapak kaki tau. Bukan lagu Tapak Sulaiman, Tapak Kaki Sulaiman. Kau ada? Tak ada. Penat tau. Apa benda yang aku penat? Tak buat apa pun. Tak menyanyi lagi pun. Entahlah. Kak El, geng-geng Diwali dah masuk ni. Alamak, Diwali dah masuk. Warnakam, warnakam. Happy Deepavali. Nak tidur weh, tapi tak tahu macam nak tidur. Ni kenapa ni? Tak tahu macam nak tidur. Cucunya aku suka. Lagu Thai boleh? Kau cakap je lah lagu apa. Lagu Thai... Lagu Pakistan, Zimbabwe semua saya tahu. Don't worry. Lagu Thai lagu apa? Sepai, sepai.
Cap cim jap ker di kerai. Ha. Kau tahu maksud dia apa? Maksud dia saya dah kenyang nak tidur. Nak tidur pun cantik. Of course. Of course nak tidur kena cantik. Of course be gosh. Aku penampakan orang luar. Jangan nak kau ajar. Tampar je Hakim. Geram aku. Eh, macam mana ni? Kita nak end live dulu ke? Nak private dulu ke? Macam mana? Saya rasa kita kena private dululah. K-pop lah, Kak. K-pop tak tahu. Sumpah tak tahu. Ni bukan poyo-poyo macam korang-korang tak minat K-pop. Tak tahu. Serius tak tahu. Cerita Korea saya adalah tengok beberapa cerita. Tapi tak adalah banyak. Saya bukannya macam hantu cerita Korea. Tapi kalau dah tertengok tu kena tengok sampai habis kan. Tapi lagu tak hafal. Dah solat ke? Cuti bang. Solat apa? Dah habis isyak dah berapa lama baru nak tanya. Ha, private dululah Kak L. Lepas tu masuk balik. Okeylah. Okey. Kita private dulu. Lama tak tengok live Kak Nana. Ha, tengoklah Ikram lah tu sampai tak tengok live kita. Sedih kita tahu. Taulah tak pandai menari. Jujurnya aku suka. Masih pada dirinya. Finally waiting for Eliana live dari tadi. Suka dengan your spontaneous. Spontaneity. By the way, how to maintain long hair, L? How to maintain? I don't know. Oh my god. Okay, sebenarnya saya, okay, I jenis tak pergi langsung salon. Tak pergi salon. Last hari tu pergi masa photoshoot untuk JV, pergi buat curl. Itu pun bukannya apa, dia buat curl je. Maksudnya saya tak buat treatment, saya tak blow kat kedai, tak cuci rambut kat kedai, semua tak. Tak pernah buat treatment. Dulu zaman dulu adalah, zaman sekarang tak. So sekarang ni saya rasa saya elak daripada color rambut sementara waktu untuk menyihatkan balik rambut saya. Tu je. Tak ada apa-apa. Lepas tu saya memang jenis kena basuh rambut hari-hari. Tak boleh tak basuh rambut. Kalau tak basuh akan sakit kepala. Okey-okey lah. Lagu Melayu. Ce lagu Muse, Kak. Lagu Muse. Lagu Melayu. You could be my unintended. Tu ke? Ke kau nak lagu Musme? Musme ke Muse? Ah, tak tahulah. Eh, dah lah. Kita end live dulu. Kita buat private dulu. Nyampah pula. Manusia-manusia makhluk asing luar ni. Kita buat live lepas ni. Dah 3 kali dah ni. Aduh. Okay lah, bye. I love you. You love me? Thanks. Alamak. Mana end live ni? Okay.